Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia Cina Warizwan. Bersama saya Wan Fader 17. Pada hari ini disebabkan banyak request daripada customer-customer kita, daripada viewer-viewer kita, daripada subscriber-subscriber kita, satu set racing pada hari ini untuk tuan-tuan dan puan-puan kepada pengguna Jentera Wave 110. Baik tuan-tuan dan puan, seperti mana yang saya cakap kata tadi, hari ini satu review special kepada tuan-tuan dan puan-puan pengguna Wave 110 spek 55mm beserta head racing yang berada di hadapan kita pada hari ini. Walau bagaimanapun, kita akan kita panggil sebagai discuss hari ini. Kita akan bincangkan hari ini apakah yang ada di dalam set ini dan apakah yang bagusnya set kita pada hari ini. Walau bagaimanapun, tanpa membuang masa, kepada sesiapa yang berminat set racing ni, boleh terus WhatsApp kita di talian 013-603-1753. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/oneferdaus17. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh ke Lazada kita. Lazada kita, kita baru sahaja lancarkan ya. Lazada kita boleh search sahaja Rizwan Enterprise. Okay, Rizwan Enterprise. Okay, kita menjual barangan motosikal kepada semua jenis website yang kita telah beritahu kepada tuan-tuan dan puan-puan sekejap lagi. Walau bagaimanapun, berkaitan tentang link, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke ruang di description untuk tengok link-link tersebut. Baik, ini di antara set racing yang agak bangsawan kepada pengguna Wave 110 di sana. Walau bagaimanapun, jangan risau, jangan takut tuan-tuan dan puan-puan, harga kasih sayang kita bagi. Baik, jadi tuan-tuan dan puan-puan, mari kita tengok tentang set racing ini. Pertama sekali, kita ada head racing daripada Tox Racing. Head racing daripada Tox Racing. Baik, saya tunjukkan dekat tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah head racing daripada Tox ya. Okay, so untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, head ini didatangkan sekali dengan rocker arm, didatangkan sekali dengan camshaft racing, didatangkan sekali dengan spring valve, dan didatangkan sekali dengan paku dia dan juga payung dia dekat sini. Okay, maksudnya dekat sini adalah dia didatangkan satu set head, tinggal tuan-tuan puan nak pasangkan casing head standard tu balik saja di atas itu. Okey. Kalau tuan-tuan puan tengok dekat sini lah. Jadi tuan-tuan dan puan tak perlu rasa ragu-ragu, okey. Boleh terus ambil dan pasang saja. Maksudnya jika tuan-tuan puan tengok, "Oh, set ni tak ada camshaft." Tidak sama sekali. Dekat bahagian head pun sudah disiapkan sekali dengan camshaft facing eh. Dekat bahagian head pun sudah dimasukkan sekali dengan camshaft facing. Baik, tuan-tuan puan. Okey, apa yang saya nak beritahu dekat sini adalah untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, kepada pengguna Wave 110 V1, Wave 110 V2, mesti ada keraguan dan juga kerunsingan kepada tuan-tuan dan puan-puan lah. Okey, berkaitan tentang head dan juga block. Okey, disebabkan kepada sesiapa yang tahu berkaitan tentang Wave 110 V1 dan V2 ni mempunyai position head yang berlainan, tuan-tuan dan puan-puan boleh ambil set racing seperti ini. Okey, kerana tak kisahlah kepada V1 dan V2 sendiri pun, kerana set racing ini memang dia complete satu set lah. Okey, sekali dengan rocker arm dan sebagainya, cuma kita nak masukkan bahagian casing atas itu sahaja kepada di bahagian head itu. Okey, so tak menjadi masalah. Okey, terus pakai head racing ni, tak perlu fikir banyak-banyak nak kena cari camshaft untuk model ni model tu, kerana Wave 110 ni camshaft dia tu banyak jenis ya. Untuk mengetahui tuan-tuan dan puan, tak perlu lagi nak fikir banyak-banyak. Okey, so tuan-tuan dan puan pun boleh terus pakai head racing ni saja. Kepada apa-apa model pun, Wave CX, Wave DX, Wave 110 V1, Wave 110 V2, Wave 110 RS dan sebagainya, boleh terus masuk lah. Itu yang bagus set racing kita pada kali ini, dia boleh dimasukkan kepada semua jenis Wave 110. Okey, kecuali bahagian CDI. Bahagian CDI kita akan bincangkan sekejap lagi. Dan sekarang ni, okey, tuan-tuan pun boleh tengok dekat sini. Ini adalah satu block racing Wave 110 saiz 55mm. Wave 110 saiz 55mm. Okey, kalau tuan-tuan pun tengok dekat sini, ini adalah original daripada Furious One. Okey, boleh tengok build up material, kualiti sangat cantik, sangat smooth. Dan bahagian belakang pun dia punya slip dia sangat cantik lah untuk saiz 55mm. Piston sudah diberikan sekali dengan pocket valve seperti ni, saiz 55mm lah. Kalau bos nak saiz 53, 54, 55, 56, 57mm kita ada. Untuk saiz head tadi ialah saiz 23-27. Okey, saiz head ialah 23-27 daripada Tox Racing. Complete set sekali dengan rocker arm,
sekali dengan spring valve, sekali dengan payo, sekali dengan paku, sekali dengan camshaft racing. Okey, tinggal nak masuk casing saja atas, terus ngam bosku. Kemudian kita ada dekat sini adalah satu auto clutch daripada MDS. Kita tengok kotak ada dekat sini MDS eh. Okey, kalau tengok dekat situ racing clutch Autocom W110 satu set 6 spring yang kita ada pada hari ini. Okey. So inilah yang special yang kita nak tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan. Hyper clutch 6 spring selalunya dijual satu set seperti ini saja. Maksudnya diberikan kepada tuan-tuan dan puan spring 6 biji, mangkuk ini sekali dengan clutch plate dan steel plate sahaja. Tetapi apa yang bagus untuk set kita kali ini adalah dia berikan sekali dengan mangkuk clutch dekat sini. Okey, mangkuk clutch dekat sini. So, tuan-tuan dan puan kadang-kadang mesti fikir, gigi aku dekat sini dah hancur. Okey, gigi-gigi motor aku stainer dekat sini dah hancur, dah tak cantik. Okey, kalau aku masuk hyper clutch ni pun mesti tak ada function. Jadi, dalam pembelian hyper clutch kita daripada MDS 6 spring berserta dengan mangkuk clutch ini sekali adalah di antara pembelian yang berbaloi kepada tuan-tuan dan puan yang mana nak upgrade hyper clutch ya. Terus masuk saja sebenarnya. Okey, dia terus masuk, kita tekan masuk ke dalam, nampak gigi semua sama. Okey. Tapi saya tak nak masukkan dekat sini kerana saya nak tunjukkan yang sebenarnya dalam kamera ni dengan lebih jelas lagi. Kita berikan sekali dengan mangkuk ini sekali kepada tuan-tuan dan puan dalam set ni. Jadi dia satu set terus masuk saja, tak perlu pening kepala, tak perlu modify sana sini. Okey, cantik bosku. Dan kemudian kita ada dekat sini satu CDI daripada BRT Power Max. Untuk pengetahuan tuan-tuan puan, BRT Power Max yang kita dapat ini adalah daripada JR Racing dan sudah tentu ada perbezaan dengan yang online di luar sana. Kita jual lebih mahal daripada online yang di luar sana, ada sebab eh, kerana CDI punya kualiti lain. Dan kita menyediakan juga warranty if ada something berlaku, if ada something kerosakan berlaku dan sebagainya. Okey, macam biasa dekat bahagian belakang dia akan ada tulis untuk type wave 110. Dan kita boleh tengok dekat sini CDI satu set. Dan jangan risau kalau nak tengok dengan lebih lanjut, boleh tengok direct terus dekat kita punya YouTube channel. Dan kita ada dekat sini adalah satu coil daripada Apido warna oranye. Dan ini adalah original eh, original sahaja yang hanya ada marking Apido pada body dia dan ada certain-certain tulisan pada coil dia, iaitu racing high speed eh. So jangan risau tuan-tuan puan, coil Apido yang tuan-tuan puan akan dapat ni pun adalah coil racing yang original. Dan kita dapat satu lagi dekat sini adalah satu carburetor daripada TS125HTM. Kita boleh tengok dekat sini Chop Mikuni made in Japan eh. Okay. So tuan-tuan dan puan akan dapat carburetor yang siap chop, kerana dekat luar sana kadang-kadang kalau kita pergi beli dekat kedai tak ada Chop Mikuni, tak ada Chop made in Japan. Okay, ha, itu biasalah, yang tu lower grade lah. Untuk yang ni dia higher grade, dia lagi senang setting. Okay, ha, ini dia punya bahagian chop, boleh tarik bahagian chop dia keluar. Okay, okay, tengok dekat sini cok, boleh tekan cok, boleh tarik cok lah, macam biasa. Ok, so tuan-tuan pun boleh tengok dekat sini lah carburetor. Kalau nak tengok dengan lebih lanjut lagi, tuan-tuan pun boleh terus ke Shopee kita lah ataupun ke YouTube channel kita, sesahaja TS125HTM review. Ok, kita ada review lah, satu review untuk tuan-tuan pun berkaitan tentang carburetor ni. Ok, jadi sekarang ni saya nak explain dekat tuan-tuan dan puan-puan berkaitan tentang model W110. Saya nak explain dekat tuan-tuan dan puan-puan apakah perbezaannya. Baik tuan-tuan dan puan, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tahu, W110 ni kita ada banyak jenis. W110 biasa, W110 V1, okey, W110 V2, W110 RS, W110 Alpha iaitu ada model CX, dan W110 Alpha ada model DX. Okey, dan W110 fuel injection. Baik, saya nak beritahu dekat tuan-tuan puan dekat sini, kesemua model ini ada perubahan daripada part-part enjin. Okey, saya bagi tahu daripada awal sampai habis. Sebenarnya untuk motor W110 V1 dengan W110 V2 ada perubahan pada bahagian head. Camshaft W110 V1 dan camshaft W110 V2 berlainan. Okey, maksudnya komponen bahagian head tu ada something perubahan pada bahagian head. Okey, position tiang, position tiang blok, position tiang head, position exhaust, position head tu sendiri sama. Tetapi position camshaft dan juga pergerakan camshaft dalam tu sahaja yang berubah. Okey, bahagian dalam itu sahaja yang berubah. Okey, jadi maksudnya dekat sini, kalau tuan-tuan dan puan pakai motor Wave 110 V1 nak masuk head 110 V2 tak menjadi masalah. Kepada semua model Wave 110 V1, V2, V3 ni, sebenarnya dia punya blok ni tu sama saja. Dia punya blok dan head sama saja.
kecuali ada beberapa bahagian yang telah dibuatlah. Okey, ada beberapa bahagian yang telah dibuat. Saya akan bagi tahu dengan lebih lanjut, okey, dalam episod yang kemudian. Okey, tetapi macam yang saya cakapkan tadi, V1 dengan V2 pun komponen head sudah berubah. Okey. Jadi kalau tuan-tuan dan puan willing to upgrade ke head racing, kita sarankan tukar satu set seperti mana dalam video ni terus. Okey, tak perlu cari pening kepala nak kena cari ada tak rocker arm W110 V2? Ada tak spring valve untuk W110 V2? Ada tak rocker arm W110 V1? Ha, kita tak perlu dah pening kepala. Kalau beli macam ni dia satu set terus, tak perlu pening kepala. Okey. Itu yang bagus jelah yang berkaitan tentang head satu set seperti mana yang tuan-tuan pun tengok dalam video ni. Dia satu set, senang kalau tuan-tuan pun nak operate, okey, nak pasang, okey. Dan juga seperti mana blok lah, blok pun sudah disiapkan dengan pocket valve, pocket valve yang agak dalam. Daripada segi CDI sendiri pun, ha, saya cakap dengan tadi, saya nak explain. Daripada segi CDI sendiri pun berbeza tuan-tuan. Okey, W110 V1 dan V2 masih sama. Okey, CDI masih sama. Tetapi bila masuk sahaja ke model Wave 110 Alpha CX sendiri pun dia dah berbeza sikit. Wave Alpha CX ni dia ada satu soket dia yang tersendiri, dan Wave 110 Alpha DX pun mempunyai dia punya soket dia tu yang tersendiri. Jadi kalau tuan-tuan pun nak tanyakan kepada kita, boleh terus PM kita saja. PM kita dan kita akan bagi tahu kepada tuan-tuan puan which CDI yang tuan-tuan dan puan perlu ambil berkaitan tentang model W110 yang tuan-tuan puan pakai. Okey, lebih baik saya bagi tahu kat tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan tanya kita dulu sebelum membeli. Tanya kita dulu, bagi tahu dekat kita dulu, saya pakai motor sekian, saya pakai motor sekian, apakah heat yang sesuai, apakah CDI yang sesuai, dan apakah barang-barang lain yang sesuai dengan spek yang saya dah buat. No problem, boleh tanya kita. Ini di antara salah satu set racing yang tuan-tuan boleh pakai kepada jentera tuan-tuan perempuan. Dan apa yang bagus dia adalah bila satu set ni senang kita nak masuk. Okay, so tuan-tuan perempuan, jika rasa berminat, boleh WhatsApp kita di talian 0136131753. Tuan-tuan perempuan juga boleh terus ke Shopee kita, shopee.com.my/1fila17 untuk tengok banyak lagi barangan lain. Dan juga boleh ke Lazada kita, Rizwan Enterprise, untuk tengok banyak lagi barangan yang kita ada upload di situ. Okey, tuan-tuan perempuan, jangan lupa untuk like, subscribe dan juga share YouTube channel ini. Okey, kerana itu membantu kami lah. Okey, daripada segi subscribe, tidak memerlukan sedikit wang pun. Share kepada rakan-rakan yang lain supaya rakan-rakan yang lain tahu yang kita ada buat review berkaitan tentang W110 ni. Dan juga like lah jika informasi positif yang telah kami berikan ni membantu tuan-tuan dan puan. Baik, tuan-tuan dan puan, saya rasa kita jumpa dalam video. Kepada peminat, boleh terus PM. Kita jumpa lagi. Bye-bye bosku.